إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين أما بعد أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Sina Jumaat yang dihormati sekalian Syukurlah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Yang Allah bawa kita Sampai kita kepada pintu Ramadan Al-Mubarak Yang kita selalu berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Allah mabarik lana Fi rajab wa sya'ban Mabaligna Ramadan Ya Allah minta Allah berkati hidup kami sehat tubuh badan kita jiwa kita supaya kita ada iman untuk nak sediakan diri kita sampai kepada bulan Ramadan al mubarak dan siapa kita boleh Syaban juga sebagai pintu Ramadan al mubarak yang kita duduk sedia di kita untuk nak menuju ke hari atau ke bulan Ramadan al mubarak dengan itu bertakwalah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa kepadanya jangan kita tinggal dunia ini kecuali dalam keadaan seorang muslim yang sempurna sinanjemat yang dihormati sekalian syahrul sya'ban ini satu bulan yang manusia telalai di antara tengah-tengah daripada bulan rajab dan juga bulan ramadhan manusia banyak terlupa amalan-amalan yang kita khija pada bulan Syaban ini kerana bulan Syaban ini bulan yang turfa al amal bulan yang diangkatkan segala khija kita amalan kita bawa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk nak takyim ataupun nah untuk nak kira nak pramen. kita tongkan pramen. Nah amalan kita setahun. Setiap minggu ni, setiap hari ni dah terangkat amalan kita. Nah, dua kali sehari amalan kita di kepada Allah Subhanahu taala. Malaikat naik kepada Allah. Dan juga pada mingguan Ini sebagai tahunan. Nah, bulan Syaban ini bulan yang hak amalan. Dengan sebab itu bagi kita orang mukmin yang beriman itu mulah ni kita kena salahiyatul qal membersihkan jiwa kita kena baik ki jiwa kita bersih jiwa kita malak nah nak baik ki malak bersih jiwa kita supaya Allah angkatkan amalan itu dalam keadaan bersih dan khulwatu minasyahadah kita orang panggil bersih kita nah daripada orang panggil syahnah nak murih ke orang nak marah pada orang ...balas pada putu putus rahim dan sebagainya kita putus rahim dengan siapa kita hubung we habis bulan Syaban ni kita rasa nak marah ke orang nah rasa nak murih ke orang perut kan ke kalau tak nah kita usaha nah we hapus perasaan tu dalam jiwa kita bersihkan jiwa kita daripada nah crowd can daripada marah dendam Nah, hai, rahmi, nah pada bulan syaabat ini aku nak usaha, aku nak buat lah sebab aku panggil tu daripada nafsu al-ammarah bisu nah, harus suruh kita buat benda tak malak, benda jahat tu. kita nak menguatkan nafsu lawamah yang ada dalam jiwa kita ni supaya boleh hapuh kikih buai daripada perkara, perkara yang ditegah oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam bulan ni menguatkan diri kita supaya menjadi diri kita ni angkat darajat pada nafsul mutmainnah. Nah, jiwa kita, bersih kita. Kena usahalah. Nah. Dengan itu, nah disuruh kita siam, siam sunat. Nabi ni tidak ada bulan yang paling banyak sekali. Nabi puasa sunat kecuali bulan Syaban. Nah, bulan Syaban ni bulan hak Nabi puasa banyak sekali. Lepas tu kalau kiranya nah bulan Ramadan bulan Nabi puasa penuh 30 hari sebulan tapi bulan Syaban ni Nabi puasa yang paling banyak rong daripada nah bulan Ramadan. Lepas pada bulan Ramadan Nabi puasa banyak pada Syaban ni. Ya. Nah supaya orang panggil nak membersihkan diri, nak menguatkan nah nafsu lawamah kita ni, nafsu lawamah ni nafsu yang mencela kalau kita buat benda tak malak, dia tolong mencela apa buat benda tak malak. Nah, kenapa kamu tak buat benda molek? Buat apa duk deki pada orang, buat benda marah pada orang, buat benda pada orang. Kena hapus perkara-perkara tu, buat apa putus rahim dengan orang. Itu nafsu lawamah. Nah, kena kuat hak tu. Barulah hari panggil sebab nafsu al amarah bisu ini nak menahankan diri kita supaya akad darajat daripada nah diri kita kepada nafsu kita pada nafsu mutmainnah. Ah itulah kalau ada banyak al amarah bisu ni tak lah darajat kita kepada nafsu mutmainnah. Nah sebab itulah kita kena menguatkan nah, nafsu al-lawamah kita supaya menahankan boleh lawan nafsu al-amarah bisu itu. Kemudian pula nah so kita tajdid at-taubah. barukan kan taubat sama istighfar pada Allah. Sebab kita tak tahu tidak ada siapa yang boleh tahu di dia bila akan dipanggil oleh Allah SWT. Bila malaikat malaikat mau nak ambil nyawa kita, tak ada dia tahu. Bila siapa Ida ja ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nah, bila siapa? Nah, masa dia saat ni tu nak takhir sikit pun tak boleh. Nak we awal sikit pun tak boleh. sakit sangat ni minta we ambil dia, dia dah tak boleh juga. Nah, kita saya lagi tak jumpa dengan orang, tak jumpa dengan orang, masa nak pesan kat tu, nak pesan kat orang ni, apa dia nak tausiah ke apa pada dia, minta we lama sikit ambil nyawa kita tak boleh juga. Nak ayat bila siapa masa dia la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nak tak akhir pun tak boleh, nak dulu pun tak boleh. Kita tak ada siapa tahu. Ajar kita ni, raib. Tidak ada siapa yang mengetahui. Nah, tak tahu bila kita. Sebab tu kita kena tajdid at-taubah, istighfar semua pada Allah SWT. Sebab tu Nabi kita seratus kali sehari. Ada rewayat atau tujuh puluh kata seratus kali. Nabi orang maksum tak ada dosa. Nah, kita tak tahu banyak mana dosa, so, kan istighfar banyak setiap hari lebih lagi pada bulan bulan syaaban ni bulan tuhan akad amalan kita kita istighfar banyak pada Allah Subhanahu kemudian satu laginya nah yang keempatnya iaitu kita tolong-menolong orang yang berhajat muhtajin wal fuqara nah orang okay, fuqara wal masakin dia ni kadang-kadang terharu nah bulan ramadan ni nak makan gapo rasa eh. dia mikir orang okay, susah ni dia mikir banyak nah tak supaya dengan orang kita senih orang fakir miskin muhtajin orang berhajar orang tak ada apa habuk dia susah dia dia mikir tak supaya kita nah dia mikir katanya eh bila Ramadan nak boleh makan apa dia nak makan apa dia mikir semua kita tak apa kita orang ada tak mikir benda tu nah orang tak ada dia mikir sebab tu nah kalau kita ada jamiah ada apa semua segala nah dapat pungut harta kutik orang panggil sebanyak nah orang pitih kita kita tengok cari tengok orang la kampung kita jiran kita nah tengok orang wawah kita mana susah kita bantu dia bantu dia nah bantu dia dan sebagainya supaya dia menyenangkan jiwa dia pasal seni hati nak, nak sambut bulan Ramadan al mubarak ni nah, itu satu usaha yang disuruh oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian juga bulan Syaban ini tadrib di dalam rumah kita saat itu ala qiyamil lail Nah, tadrib, nah, al-bait rumah kita ni masing-masing keluarga usrah kita ni mana ala qiyamil lain Dah tak kita diri waktu malam, belajar semaya waktu malam. Tak nah, sebab bulan Ramadan ni mula yang semua kita ni nak turun medan. Nak turun medan ni kena fuk dulu, kalau tak fuk saat ni tu dah tak gerak. Orang yang tak ada fuk ni nak main bola, nak pergi maraton tak gerak. Nah, turun medan rebah dia. Sebab tu kena fuk pada bulan Syakban ni lagi, bulan Rajab lagi tak ada fuk, bulan Syakban ni demikian juga kita usaha jiruh dia jiruh amalan-amalan kita segar. mana boleh ajak kita tanah tanah dalam jiwa nah keluarga kita umat kita nah kita tanah jiwa saat itu ibadat Boleh orang panggil syakban ni kita sebelah dia jiruh dia wi ibadat itu segar nah segar selain daripada kita siam nah lebih ayam lebih baik umpamanya nah hari-hari yang 13, 14, 15 Nah, dan juga orang panggil sena khamis dan sebagainya. Kalau rajin selesai hari pun tak apa. Nah, nak ayat katanya waktu tu saat itu kita we, bela dia pada bulan Syaban we segar, we subuh orang panggil. Supaya orang panggil bulan Ramadan itu kita boleh panggil jalan dengan cara, penuh. Nah, penuh amanah yang Allah SWT bagi pada kita. Sebab itulah orang panggil nah bulan ni boleh tadrib, qiyam. Sebab orang panggil qiyam ni kita mengada Allah. Bila kita mengada Allah ni, seolah kita serah diri kita kepada Allah supaya beki tingkah laku kita. Beki akhlak kita. Beki iman kita. Iman kita lemah saat itu. Kita buat akak tinggi iman kita. Sebab manusia ni, Allah SWT menjadi wa khuliqal insanu da'ifah. Allah menjadikan manusia itu dalam keadaan da'if. Wa khuliqal insanu da'ifah. Da'if iman kita da'if. Di kita da'if. akal kita da'if. Sebab itulah hari panggil Allah subhanahu wa ta'ala bawa turun Rasul kepada setiap ummah. Allah dah isong Rasul tuk ummah tuk percacat. Setiap ummah tu ada turun Rasul. Apa turun Rasul? Sebab kita nak bawa diri kita tak boleh. Nah, kita nak bawa diri kita, nak mikir cara hidup kita, nak we kena dengan kanak-kanak Allah. Nak mikir agama sendiri tak boleh. Kita konsasana dia tuan-tuan, eh, tidak. Nah, nak membidaahkan agama tak leh. Tak kuasa kita nak mikir. Nak mikirlah mana ala kubur. Nak mikirlah mana pada mahsyar. Nak mikir balah mana titik sirat, nak mikir belah syurga neraka. Nak mikirlah mana kita asal pada mana. Siapa yang menjadi kita? Kalau pecah otak-otak kita nak mikir tak leh. Orang bijak paling bijak setara mana pun. Nah, nak witiasak dia bijak setara mana tu kebijaksanaan pada dia, dia nak mikir tak boleh dengan siapa su manusia dari jadi pada beruk. Dia percaya boleh. Sebab dia nak mikir tak siapa. Sebab tu Allah SWT hatta rasul mari ni tujuan nak royak. Nak royak benda adik takkan kong raun cabok. kong adik takkan kong raun nak royak benda-benda silam benda dulu. Kita mari pada mana? Allah menciptakan kita daripada gapa? Siapa mula-mula manusia yang Allah ciptakan? Adam dan Hawa. Manusia tu baik daripada mana? Mari belah mana? Leperuk belah mana? Akhirlah mana? Dan hidup cara hidup tak dunia ni belah mana? Amal dia nak menuju pada hari akhirat belah mana? Dia kubur belah mana? Lakah di sirap belah mana? Badai mahsyar belah mana? Surga nak kau belah mana? Hisap amal belah mana? Semua dicerita oleh Allah SWT melalui Rasulnya, melalui Nabi. Nah, melalui utusannya. Itu orang panggil kerana kita ni dijadikan dalam keadaan daif Dan juga setan ni walaupun Tuhan mengekalkan dia iblis ni siapa mak tapi waktu ana kaidah syaitan kan dhaifah. Nah, sesungguhnya kain syaitan. Pelanakan hak setan, perancangan syaitan kan dhaifah dhaif juga. Bila tak sama dhaif kalau kita pakai senjata, senjata kita saat ni tu dengan panggil tilawatul Quran, belajar tadris, belajar Quran dan sebagainya, baru kita ambil alat Quran mari guna dalam hidup kita baru kita berjaya. Sebab itulah bulan Ramadan Al-Mubarak ni inti dianya, wajah hak dianya ialah Al-Quranul Karim. Kaya kita tengok. Allah SWT menurunkan Al-Quran. Syahrul Ramadan al-ladhi unzila fihi Al-Quran. Tuha raya dalam ra Al-Quran jelah jelah. Tak ada siapa engkar walau masyarakat. Mengatakan Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan Al-Mubarak. Syahrul Ramadan al-ladhi unzila fihi Al-Quran. Nah, bulan Ramadan bulan yang Allah menurunkan Quran. Nak rakyat katanya awal ayat Tuhan buat Quran dengan cara orang panggil jumlatan wahidatan satu jumlah Quran 30 juzuk letak di sama' dunia Baitul Izzah. Nah letak situ. Nah letak situ. Pakak malaikat pakak duk tengok. Bawa turun pada nabi kita sedikit demi sedikit. Mengenai zaman sedikit demi sedikit waktu mari cara beransur-ansur lima ayat lima ayat tapi tu hai, waktu turun Quran ni bulan Ramadan belum daripada fardu siam. nah lima belah tahun waktu turun Quran bulan Ramadan barulah menentukan siam pada bulan Ramadan al mubarak kutiba alaikumus siam. kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun juga difardukan puasa sebulan bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada bulan Ramadhan al-Mubarak. Bulan yang Allah SWT nuzul Quran. Bulan yang Allah SWT menurunkan Quran. Nak ayat katanya? Mulianya bulan Ramadhan ini sebab Allah waktu turun Quran. Nah, bulan Ramadhan ada asal lama maridah. Bulan maharir. Ya, ada zaman Nabi. Belum ada tak ada bulan maharir. Belum pada bakit Nabi ini, dia ada bulan safar awal, safar thani. Rabil Awal, Rabiul Thani, Jamadil Awal, Jamadil Thani, Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Dhul Qaedah, Tidak ada bulan Muharram. Dia panggil Safar Awal. Nah, dia tak panggil bulan Muharram. Bila bakit Nabi kita, Tuhan letakkan saling daripada Safar Awal kepada bulan Muharram, bulan Safar, Rabil Awal, Rabiul Thani. Menerusnya. Jadi, nak ayat katanya, pada masa tu sebab itulah dinamakan bulan Muharram ini, Syahrullah Muharram. Nah, sebab Tuhan letak bulan Muharram ini, zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum tu tak ada. Ramadhan sudah ada tapi tidak dimeliai bulan Ramadhan pada ketika dibangkitkan Nabi pada masa itu tapi di bulan Ramadhan ini bila turun Quran ayat syah Ramadhan yang al fihi Al-Quran melia bulan Ramadhan Tuhan sebut wahid satu bulan ya dalam Quran ialah bulan Ramadhan 12 bulan itu saya tak sebut mahara tak ada bulan dalam Quran Safa tak ada dalam Quran Rabbul Awal tak ada Safar kepada Dhul Hijrah pun tak ada hanya bulan Ramadhan sah ya itu sebut Sebabnya mulia dia Ramadan ni kerana diturun Al-Quran. Kerana nak mulia kepada Quran ni tu fardukan puasa pada bulan Ramadan. Sebab apa? Sebab bulan Ramadan ni bila tu fardukan puasa melahirkan manusia bertakwa pada Allah. Baik Al-Quran. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu sebab puasa itu kamu menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Kita dilatih bertakwa kepada Allah melalui puasa. Sebab orang puasa ni cuba tengok kalau dia dalam bilik sorry, dia, tak makan, tak minum. Sebab apa? Sebab dia wasat, dia puasa. Kan tak makan, tak minum orang lain tak biar tengok, dia takut kepada Allah. Walaupun orang tak ada tengok tapi Allah sedang melihat dia. Tuhan duduk tengok dia. Nah, nak ayat kata Tuhan duduk perhati pada dia. Dia takut nak makan pada bulan Ramadan. Sebab itulah nah dinamakan Ramadan ni melatihkan manusia berpuasa dan melatihkan manusia puasa itu melahirkan manusia juga menjadi manusia bertakwa. Sebab orang yang bertakwa itu sahaja boleh menerimakan ayat Allah SWT Itu hari waktu al Quran ini bagi manusia Semua manusia, orang Islam, kafir pun boleh pakai Quran belakang Sebab itu hari waktu syahrul Ramadan Al-Ladhi unzila fihi Al-Quran huda linnas wa bayyinati minal huda wal furqan Allah bawa turun Quran ni supaya nak menunjuk kepada manusia tunjuk jalan kepada manusia wa bayyinati minal huda wal furqan Tuhan nak huraikan balah mana jalan kamu nak pergi pada syurga Allah SWT balah mana cara hidup kamu nak wang penak kamu nak buat perancangan dalam hidup supaya nak kena redha oleh Allah SWT dunia ni dan kamu nak hidup senar dalam kubur Nak hidup senar daripada mahsyar Nak lakar titik sirat dengan cara baik Dapat syurga Allah SWT Nak buatlah mana Quran mengajarkan kita perkara-perkara itu Menunjukkan manusia pada jalan itu Dan wal furqan boleh beza Hak mana baik, mana tak baik Hak mana jahat, mana tak jahat Hak mana kena, mana tak kena apa mana betul, mana salah Semua Quran boleh menentukan Nah, boleh mengajarkan kita, boleh tunjuk jalan pada kita. Hudalinas kepada manusia. Tapi manusia yang boleh terima Quran ialah manusia yang muttaqin saja. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Tu hai Al-Quran. Nah, kitab ini tidak syak dan tidak ragu. Benar betul, benar benar, tak ada salah walaupun sedikit. Nah, tak ada salah walaupun sedikit. Tidak ada kitab di dunia ni yang tak ada salah sikit habuk, tak ada. Kita lah yang ada salah belakang semua. Al-Qur'an esok yang tak ada salah. Dengan sebab tu tapi, hudan lil mutaqin. Tuhan tunjuk kepada manusia orang yang boleh dapat hidayah sungguh daripada Quran ialah manusia yang bertakwa kepada Allah. Lalu tu nak membina manusia bertakwa kepada Allah melalui puasa. Tuhan suruh puasa bulan Ramadan supaya nak jadi manusia bertakwa, bertakwa kepada Allah. Wa apa nak jadi takwa kepada Allah supaya menerima menerimakan Al-Quranul al Karim al sebagai panggil nizamul hayah, sebagai panggil cara hidup dia kumbu naikkan andam dan ciwit kau Nah, ini satu orang panggil nah, paduman hidup kita. Sebab itulah kita kena usaha sebanyak mungkin supaya panggil pakat belajar Quran. Karena Quran inilah sahaja yang nak bawa kita pada jalan yang betul. Belajar baca we kena molek. Nah, patu belajar makna dia, arti dia, penafsiran dia tu. Nah, khamai hak dia tu we faham sungguh. Janganlah kita masuk ke dalam lubang kubur dengan tak faham Quran tu hari pada kita. Hanya nah, 900 muka lebih ya. Lah. Tak ada banyak kali, tak ada tebal kali Quran mampu dalam otak manusia untuk memahami Al-Quran karim kita boleh faham sud nah fizik yang dibuat oleh orang panggil Einstein apa semua buat yang tak ada air eh, tak tahu apa apa dia saat itu buat kita tong apa panggil sud hak dia fizik apa segala kimia, apa segala sud hak kanita sak kita boleh tong apa boleh kita tak boleh nak nak faham quran apa boleh kita tidak tidak boleh nak panggil hafal Al-Quran dan sebagainya itu kena pakat tanya diri kita masing-masing supaya kita boleh jaga diri kita dan keluarga kita Nah, daripada api neraka. Fa man zuhzi'a nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul Nah, siapa yang boleh jauhkan diri dia daripada api neraka? Nah, maka dia dibawa oleh Allah SWT masuk syurga. Orang itu akan dapat kemenangan yang hakiki, kemenangan yang sebenar. Sebab itulah kita nak pakai jaga di kita masing-masing dan keluarga kita supaya kita dapat membimbingkan mereka kepada syurga Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat nanti. A'udzubillahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر ان الانسان لفي خسر الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم وما فيه من الايات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السامع العليم، اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم وافوض امري الى الله ان الله بصير من عباده وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. إِنَ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَهْدِيهِ وَنَسْتَغْفِرُهُ وَنَتُوبُ إِلَيْهِ وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد. اوصيكم واياه بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ان الله وملائكته يصلون على النبي. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم الأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات ربنا ظلمنا أنفسنا وإلا لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين اللهم أعذ المستضعفين من الرجال والنساء والولدان في غزة وفلسطين اللهم الكفرة اليهودية صهيونية الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك ويقتلون المستضعفين من الرجال والنساء والولدان والأطفال ويخربون بيتك المسجد الأقصى الذي باركت حوله ويحركونه ويفسدون في الأرض اللهم عليك بالكفرة اليهودية الصهيونية وزلزلهم وأخرجهم من المسجد الأقصى وشتت شملهم وفرق جمعهم اللهم انصر عبادك المجاهدين في غزة وفلسطين اللهم تقبل شهداء شهداء منهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم يا ارحم الراحمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق انت خير الفاتحين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكره على نعمه يزدكم واساله من فضله يعطيكم رذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون واقم الصلاه